Jangan auto save, benar. Jangan auto save. Okey, sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi kepada enter data. Enter data ni ada dua cara nak pergi. Pertama, pergi daripada create form. Anda pergi kepada create form tadi, anda buka anda punya form, contohnya recent project Cordoba ni tadi kan. Saya hanya tekan butang enter data. Yang ni, atas ni. Dia tulis enter data. Dia akan membolehkan saya enter. Faham Itu kaedah yang pertama. Kaedah yang kedua adalah menggunakan apa yang dipanggil sebagai enter data sendiri. Enter data tu pada interfaces yang pertama. Okay, bila anda buka anda punya Epi Info, dia ada yang sebelah kanan create form ni namanya enter data. So enter data ni anda akan klik dan request. Terus not responding Okay. Tekan enter data. Lepas tekan enter data, pergi kepada open form. Open form maknanya buka borang. Carilah borang anda. Dekat mana borang anda simpan. Jangan tanya saya, "Encik, saya simpan borang saya kat mana?" Itu maknanya kau orang sendiri pun tak tahu kau simpan borang kat mana, kau tanya aku. Memang cantik lah tu. Saya tadi simpan dalam Cordoba food.prj. Nama projek saya PRJ. Kemudian saya tekan OK. Ikut yang macam mana awak namakan tadi. Okey. Apabila dah sudah buka, maka dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar macam ni. Okey, saya ulang balik semula. Pertamanya, tutup semua sekali. Saya pergi kepada enter data. Selepas saya pergi kepada enter data, saya akan cari data saya tu tadi dekat mana. Saya tekan open form. Saya pergi kepada browse. Saya cari dekat mana data saya located. Itu sebab anda mesti letak di tempat yang senang anda cari. Saya letak dalam Cordoba, dalam food ni ada food.prj. Borang dia tu nama PRJ. Saya tekan OK. So, bila saya tekan OK, maka komputer akan buka lah. Ini buka dia. Okey, selepas saya dah buka, apa yang perlu anda lakukan nanti dan minta tolong kawan awak buat, dengar ni awak akan masukkan 30 dan ke atas. Masukkanlah. Contoh nama Abu. Okey, nombor rumah 23, nama jalan Jalan Pendekar Mustar. 2 Taman Hang Hampa ni. Contoh. Postcode 43200. Mukim Johor Bahru tepi. Kita ada Johor Bahru tengah, Johor Bahru depan, Johor Bahru belakang kan. Kau menganjing tak? Wanita, bangsa Cina. Contoh. Nama Abu, bangsa Cina. Diploma ke atas. Berkahwin. Umur 23. Tarikh lahir, baru lahir hari tu. Memang menipu lah. Ini tricky sikit lah. Sepatutnya awak kena ikut betul umur dia berapa kan. Awak letak je lah berapa pun. Yang penting buat je lah macam mana pun. Anda pastikan anda ada experience mengisi tu. Di dalam anda punya borang tu. Di dalam enter data tadi. Ni dalam enter data ni. Awak tengok atas ni. Dia tulis enter kan. Ni, atas ni. Enter tu. So sekarang ni dekat sebelah kanan create form ada enter data kan. Ini sekarang saya berada di dalam enter data. Yes, benar. Buka kat dalam desktop mana? Download. Sekejap, saya tak faham download yang awak masukkan tu. Kalau simpan kat desktop, buka kat desktop. Tak, dia memang kena buka dekat awak punya PC yang awak buat ni. Boleh kalau nak buat dalam PC orang lain, awak kena ambil the whole folder. Awak tak ambil the whole folder, selamat hari raya. Okay. Cuba try lah. Kalau awak ada OTG, awak try copy the whole folder. Jangan miss satu folder pun. Ambil folder yang asal dia simpan tu. Try masuk dalam awak punya smartphone, masuk tak? Tapi setahu saya kalau dia masuk dalam awak punya pun, dia still kena simpan locally. Maksud locally ni dia simpan dalam memori berkenaan. Dia tak simpan dalam cloud. So kalau dalam phone, dia simpan dalam phone memory. So kena extract balik, masuk balik. Try lah. Saya rasa itu satu argument yang bagus. Tak pernah student argue dengan saya sepanjang hidup saya ni. Bagus. Cuba try, tengok. Kalau terjadi, why not? Memang bagus. Kegerapan muntah 23 kali. Logik tak? Confirm dah kering mamat ni 3.
Maklumat sel darah putih. Contohlah kita buat dalam bentuk peratusan. Peratusan. Lagi tinggi, maknanya lagi tinggi peratusan. Kita letaklah 67. Status kes. Katakanlah orang ni adalah yes. Maknanya dia jenis, dia orang kes lah. Dia dapat kes. Okey, others ni sebenarnya kita... dia macam tu. Sekejap Satu. Okey. Perasaan anda sekarang. 1 sampai 5. 1. Sakit jantung bila dapat penyakit. 5. Sangat setuju lah. Sakit kepala bila dapat sakit. 1. Kepala tak sakit sangat. Tapi tadi ngadu sakit kepala. Macam tu. Tak kisahlah. Habis yang ini semua, apa yang tuan-tuan dan perempuan akan buat, anda akan tekan save ataupun anda tekan next. Bila anda tekan next, dia akan masukkan dalam online. Sebenarnya dia benda ni dah direkodkan. Dia dah rekodkan. Tekan new record. Bila anda tekan new record, dia akan simpan rekod yang sekarang anda klik ini, dia akan pergi ke nombor seterusnya. Faham tak? Itu cara dia. Ini secara manual lah buat satu-satu. Itu sebab saya tak suka bila tak boleh dimasukkan dalam online. Kalau dia boleh di-online kan, apa yang anda akan rasa, dia sangat seronok. Sebab apa? Logiknya begini. Awak buka form awak ni kan, awak akan boleh publish dia dalam bentuk online. Ini contoh Cordoba. Tapi tak apa, ada option dia. Option dia yang saya kata Google Form tu. File, ni, nampak? Publish form to clouds data capture ataupun web survey. Copy form to mobile device. Why not try? Kalau jadi, why not awak bagi dekat dalam mobile device. Try lah. Benda ni kena try and error. Setahu saya yang ini 2 tahun lepas tak ada. Ni baru ada ni. Clouds ni pun tengok jenis clouds. Takut ada certain clouds yang ada di Malaysia ini tidak support requirement Epi Info di CDC Atlanta. Itu masalah. Dia punya requirement server tu. Okey. Tak apa. Yang penting anda nampak ke tak nampak? Nampak apa yang nak dibuat. 30 orang tu memang nampak banyak. Tapi awak sama-sama lah. Kan? Motor awak kan sama-sama. Apa dia? Apa dia? Sama-sama naik. Apa yang naik tu jangan benda pelik-pelik lah. Yes, what's up? 30. Makin lama makin kurang ke? Okey, lepas tu? Itulah saya kata, sama ada kawan awak nak tolong isi lebih baik sebab dia akan lebih randomize. Kalau awak nak isi sendiri pun boleh juga. Sebaik-baiknya awak suruh kawan awak isilah. Kau tolong isikan 5 untuk aku isikan 5 untuk kau. Jadi dia lebih randomize. Kalau awak isi sendiri, dia akan ada tendensi untuk bosan dan macam menyumpah tu lah. Dan ini contoh bawaan penyakit. Berjangkit, bawaan, maka awak buatlah bawaan awak sendiri. Awak nak bawa apa? Penyakit, berjangkit, bawaan.